Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar perempuan? Alhamdulillah, suaranya tu begitu kan. Dia menandakan tu sihat lah tu. Tapi kalau saya kata apa khabar, baik saja, itu lain tu. Kita mengharapkan pada bulan Ramadan ni kita dapat apa orang kata, boleh menyihatkan badan kita. Sebab makan kita teratur, tak boleh makan sembarangan kan, takut nanti tak boleh sembahyang tarawih. InsyaAllah ya, kita jadi sihat. Okey, mungkin perempuan yang apa ni kot ni, yang hadis yang panjang ni betul tak? Muka surat 89. Ya kan? Okey, InsyaAllah. Tapi macam dah ke hujung pula tu. Namun nak kira. Nanti saya tengok ya. Saya tengok dulu perempuannya. Okey. Tak apalah perempuan, saya ambil muka surat kata ikhlas itu orang. Okey. Saya ambil yang hadis Rasulullah SAW ni, yang muka surat 11 tu, Adi bin Hatim. Ni perempuan, maknanya ambil tengah-tengah lah, yang sana pun tidak, yang sini tidak. Tapi insyaAllah tengok muka surat 11. Lepas saya tengok ni, saya banyak dah buat khulasah itu. Itu kan pernah saya sebut puncak ikhlas tu, kan? Saya sebut lagi sekali perempuannya, kitab ini adalah kitab yang menjurus kepada tasawuf. Ya, orang yang kita sebut-sebut nanti, ulama yang disebut dalam ni, kebanyakannya adalah ulama tasawuf. Ya, dia mendidik kita tentang hati, tentang akhlak, ya, tentang kehidupan kita, bagaimana kita hubungan dengan Allah, dan tak tinggalkan juga hubungan dengan manusia. Kerana dalam konteks hubungan dengan manusia itu terdapat ciri-ciri diri yang umpamanya diri yang melakukan itu, apakah dia itu seorang yang tunduk patuh betul-betul kepada Allah, ya, ataupun sebaliknya, ya. Kalau ibarat macam ni lah perempuan, kalau orang buat kita, boleh je nak balas selepuk. Orang bagi kita selepuk, kita bagi selepuk, boleh je. Tetapi saya selalu ingatkan, selepuk dia tu macam mana, selepuk kita macam mana, takut kan terlebih. Bila terlebih, tak adil kita. Jadi sebab itu Islam kata lebih baik memaafkan. Dia ajar kita macam, maknanya yang terakhir telah dipilih, memaafkan orang. Mungkin ada orang kata, tak, aku nak tak apa, boleh, silakan. Tapi tanggung sendirilah, ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kita sambung dulu perempuan ke surat 11. Adi bin Hatim As-Sa'i berkata, ya, Rasulullah SAW pernah bersabda, yu'maru bi unasin minan nasi yaumal qiyamati ilal jannah hatta iza danau minha wastanshaku rahihataha wa nazaru ila kusuriha wa ila ma'adallahu li ahliha
nudu an rifuhum anha la nasiba lahum fiha fayarji'una bihasratin wa nadamatin ma raja'a awwaluna wal akhiruna bimisliha fayaqulun ya rabbana law adkhaltana nara qabla an turiyana ma araitana min sawabin ma a'dattahu liyaik fayaqulu Allahu ta'ala aradtu bikum zalika kuntum iza khalautum baraztumuni bil azalim wa iza laqitumun nas laqitumuhum bitaina turauna nasi bi a'malikum khilafa ma tantawiyu alaihi qulubukum hibtumun nasi walam tuhabuni wajalaltumun nasa walam tujilluni wa taraktum linnasi walam tatrukuni fal yauma uzikuhum al yauma azabi ma haramtukum min jazili sawabi. Mata ni dah tak apa nak nampak perempuan, tapi insya-Allah ya saya bacakan ni maksud dia ni. Perempuan perhati betul-betul maksudnya. Pada hari kiamat kelak beberapa orang yang diperintahkan untuk dibawa ke syurga. Nah itu dikata tu ya umaru bin nasi bi unasin minan nasi yaumal qiyamah ilal jannah ya. Bawa ke syurga dan setelah melihat segala keindahannya serta merasakan bau harumnya maka diperintahkan untuk dijauhkan daripadanya. Alangkah sakitnya perempuan dah nampak dah ni indahnya, kalau inilah aku dapat, masya-Allah kan, tiba-tiba dijauhkan. Mari kita tengok apa sebabnya. Dijauhkan daripadanya kerana mereka tidak ada bahagian di dalamnya. Masya-Allah ya, tak ada bahagian di dalamnya. Maka kembali mereka dengan penjelasan yang tidak ada tara bandingannya. Terima kasih puan. Sehingga mereka berkata, ya Tuhan, andaikan engkau masukkan kami ke dalam neraka sebelum engkau perlihatkan kepada kami pahala yang engkau bagi para walimu. Jawab Allah, sengaja aku berbuat itu pada kamu. Betul perempuan kan, di sana memang tempat balasan betul-betul. Memang tempat yang kalau yang balasan buruk tu memang sakit sesakit-sakitnya. Walau tak masuk tu, tapi dah sakit dah. Ya. Sengaja aku berbuat itu pada kamu. Ya, kamu dahulu bila sendirian membuat dosa-dosa besar, masya-Allah ya. Dan bila di muka orang-orang berlagak alim, sopan dan taat, kamu hanya riak. Ni beberapa penyakit disebut dekat sini. Ya. Kamu hanya riak, memperlihatkan kebaikan kepada manusia dan tidak kepadaku. Itu kata Allah ni hadis kursi ya. Kamu mengagungkan orang dan tidak mengagungkan aku. Maka kini aku merasakan kepada kamu kepedihan seksaku. Seksa perempuan ya, dah tengok seindah-indahnya, agak-agak kita punya, ingat kita punya, tiba-tiba rupanya tidak. Sakit perempuan ya. Di samping aku haramkan atas kamu kebesaran pahalaku. Masya-Allah ya, bila Allah menyebutkan perkara yang begini ni, yang tak tahulah nasib kita macam mana kan. Abdullah bin Abbas radhiyallahu an berkata, Rasulullah SAW pernah bersabda, lamma khalaqallahu ta'ala jannata adnin khalaqa fiha ma la ainun ra'at wala uzunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar summa qala laha takallami faqalat qad aflahal mu'minun qad aflahal mu'minun summa qala. Ada tiga ya.
disebut di situ bakhil, munafik, murah ini maknanya orang daripada perkataan suka benda dia dilihat-lihat. Ya, ketika Allah telah melengkapi Jannatu Adnin dengan segala keindahannya. Jadi keindahan syurga ni perempuan belum dilihat oleh mata. Kalau kita duduk atas dunia tak pernah lagi kita lihat. Kadang-kadang kita bukan main teruja kan bila tengok istana cantik, apa cantik, bercerita kita tentang keindahan suatu tempat, ya, tetapi sesungguhnya syurga itu perempuan tak tersebutkan, sebab mata kita belum pernah melihat seindahnya. Ya, telinga kita pun belum pernah mendengar suara yang semerdu di dalamnya, ya. Jadi keindahan yang belum dilihat oleh mata dan terdengar oleh telinga dan tergerak dalam hati, khayalan pun tak pernah sampai. Kadang-kadang kita boleh berkhayal perempuan kan, macam-macam boleh kita khayalkan keindahan tu, tetapi rupanya tak tersampai juga tentang syurga, ya. Maka Allah menyuruhnya supaya berkata-kata, maka syurga itu berkata. Jadi bila Allah kata, dia berkata-kata, ya. Apa katanya? Qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun, qad aflahal mu'minun. Sungguh beruntung orang yang beriman dan atau percaya. Sungguh beruntung orang yang beriman atau percaya. Sungguh beruntung orang yang beriman atau percaya. Percaya apa? Percaya tentang kewujudan Allah, tentang kemahakuasaannya, tentang kemahaesaannya. Kita percaya yang itu, ya. Pertama, kewujudannya, itu mesti. Kedua, kemahaesaannya. Ketiga, kekuasaannya. Tak boleh diubah-ubah. Tak boleh sedikit pun kita celah dengan benda yang lain. Dan semua sebenarnya. Baik itu perempuan kan dalam hal ni kan, kita kena peganglah hati kita tu. Kadang-kadang mulut kita okey, tangan kita okey, tapi hati pula berkata-kata. Terutama soal-soal akidah, soal-soal pemikiran, termasuk juga pemikiran. Baik itu perempuan, hati-hati ya perempuan. Dalam konteks kehidupan kita di dunia ini perempuan, banyak pemikiran-pemikiran yang songsang masuk dalam masyarakat kita. Kita tak perasan sebenarnya, kita sedap je berkata-kata. Ada yang induknya sekularisme tu, mungkinlah kadang kita faham sangat, tapi yang lain-lain kan, izam-izam yang ada tu, ingatlah, terutama orang muda sekarang perempuan, kita sangat takut. Serangan-serang itu datang bertubi-tubi dalam semua penjuru datang, dalam berbagai bentuk, dalam setiap penjuru hidup kita. Tak tahulah nak buat macam mana perempuan, ya. Terutama orang muda-muda sekarang, kita mungkin dah sebatikan dengan pendidikan kita sejak awal dulu mantap, tapi yang hari ini kita sangat takut. Jadi saya ini haram untuk dimasukkan oleh tiap orang. Ada 3 perempuan di situ, 3 kategori. Pertama, yang bakhil, dan yang munafik, dan yang berbuat riak. Itu dia perempuannya. Kalau kita dapat belajar 3 ni pun perempuan, alhamdulillah, ya. Ali bin Abi Talib radhiyallahu an berkata, tanda orang yang riak itu 4. Tanda orang riak dia kata ada 4. Puan kalau nak tulis, letak nombor 1, nombor 2, nombor 3. InsyaAllah boleh ingat. Dah ada dalam kitab tu kan, tapi dia macam tu saja. Tapi kita senaraikan. Pertama, malas jika bersendirian. Bila dia seorang diri, dia malas. Tu kadang-kadang tu payah kita kan, pergi masjid, rajin pula dia semayang. Lepas satu. Bila di rumah, malas. Kadang terasa kat hati kita tu perempuan. Mudah-mudahan kita tak macam tu. Saya selalu kata, ginilah saya kata, kat masjid ni dia banyak motivasi untuk beribadah. Macam tu kan, tengok suasana kan, untuk menghadap Allah, hati tenang kan, hati lapang, terbuka untuk beribadah. Macam itulah. Kat rumah kita buatlah macam tu. Mula-mula pujuk hati kita.
Ya, sebab kita nak lari dia perbuatan riak ni tadi ni. Kategori riak tu kita nak lari daripada tu. Kat rumah kadang-kadang macam-macam bunyian, macam-macam penglihatan, macam-macam hal. Macam-macam perkara yang berlaku, ya, kiri kanan depan belakang kita tak dapat nak kontrol. Kalau di masjid memang tempat ibadah. Takut nanti ada pula orang tak malas lah aku ada rajin benar pula aku nak sembahyang, riak ke aku ni. Jangan macam tu perempuan, pujuk hati kita tu. Itu di antara alasannya kan. Waktu dulu masa orang tak mau kahwin kat masjid, saya selalu kata, kenapa tak nak kahwin kat masjid? Kat masjid tu kan ada suasana ibadah. Sudah kahwin boleh semayang sunat kan, syukur terus ya. Jadi jadikan tempat ubudiah, perkahwinan ubudiah ya. Tanda orang riak itu ada 4. Bersama malas jika sendirian, tetapi rajin bila di tempat terang dan bersama orang-orang yang lain. Supaya boleh dilihat kan. Yang kedua, tangkas jika di muka orang. Cepat buat baik tu, tunjuk kebaikan, tangkas segala-galanya. Kadang-kadang tong tu jauh, bagi cepat. Tapi bila di belakang, buat apa kerja teruk, bagi duit ke orang pula, siapa ni? Macam-macam kan. Itu di antaranya. Kemudian yang seterusnya dikata tadi ada berapa? 4. Yang ketiga, menambah amalnya jika dipuji. Ini satu masalah besar juga perempuan. Ya, ada karakter-karakter yang makan dipuji ni, payah. Tetapi macam inilah perempuan, kita pun belajar juga. Saya pun mengajar dulu. Kalau student ni, kalau dia buat sesuatu benda yang baik, kita kena beri pujian. Bertaarud tak? Kontradik tak? Tak. Sebab tempat ni tertentu, kena pada tempatnya dah. Kalau tak, nanti tak berjalan pula kan proses pembelajaran dan pengajaran tu yang baik, yang berkualiti kan. Jadi di sini ni disebutkan dan menambah amalnya jika dipuji. Saya pernah tengok satu orang, dia buat apa ni, pameran lukisan. Dia seorang pelukis, hebat melukis. Datang orang puji, dia ambilnya, diketuk, dirosakkannya sikit. Dia tak nak orang puji dah. Sampai begitu sekali perempuan, sebab nak menyelamatkan diri daripada termasuk dalam kategori riak ni. Jadi kita dalam hidup kita pun perempuan kena berusaha bersungguh-sungguh ya, untuk menjauhi perbuatan riak ini. Yang terakhir, dan mengurangi jika dicela. Malah buat kan orang kata macam ni orang mencela kan. Tak payah perempuan. Jadilah orang yang ada pendirian dalam diri. Aku buat baik kerana Allah. Kau puji atau keji, itu bukan urusanku. Kita kena ada prinsip dalam diri kita, prinsip yang kuat. Sebab perkara-perkara ni bermain-main dalam kehidupan kita yang lumrah hidup setiap hari, datang dan pergi. Kadang-kadang tersentuh hati juga perempuan. Ya, kadang-kadang saya berceramah, hidup dulu macam-macam tempat kan. Ada tempat suasana begini-begini. Bila tiba, saya nak cerita sikit perempuan ni pasal ni. Bila tiba musim kenduri, hai dia kata, mai tolong ni, mai tolong dia kata. Nanti hari awak besok siapa nak tolong? Tak ada orang nak tolong pula. Mari. Kadang-kadang saya menung. Kenapa begitu? Kan? Sebab dalam proses kehidupan kita ini ada pengajaran dan pembelajaran antara sesama kita, terutama dari yang tua kepada yang muda. Yang tua sepatutnya menjadi sifu kan, mengajar yang muda-muda. Saya selalu nak luruskan macam ni lah, kata, kalau kita nak minta tolong sesuatu, pohonlah pertolongan itu dengan cara yang baik, berunding. Saya ni nak minta tolong buat ni, tak payahlah cakap macam tu kan. Kemudian itu menggalakkan kita. Kalau kau tolong aku tolong kau. Kalau kau tak tolong aku, tak tolong kau.
Jadi di mana keikhlasan itu? Jadi mengajarkan ikhlas tak ikhlasnya kita. Kemudian itu perempuan kadang-kadang terpaksa juga kita macam-macam perang pemikiran lah perempuan. Ada orang kadang-kadang dekat surau, malam ni dia kata buat nasi, buat makanan. Kadang-kadang mereka tak ada nasi, tak ada makanan, tak pergi. Kita pun bercakap, kenapa tak pergi? Ni cerita malu, cerita takut dikata orang. Macam mana kita nak memerangi pemikiran-pemikirannya begini? Saya selalu kata, tak apa, pergi surau. Surau ini rumah Allah, masjid ini rumah Allah. Tak ada orang yang akan mengata kita. Ya, pergilah dengan ikhlas kerana Allah. Jadi kita mengajar diri kita dan persekitaran kita itu menjadi ikhlas. Ya, masyarakatnya. Puan? Okey. Syakik bin Ibrahim berkata, ya, ditambah lagi ni perempuan. Ya, kerana perkara ini sangat penting. Sebab kita nak mempertahankan amal yang kita buat ini. Agar amal yang kita buat, kita lakukan ini mendapat ganjaran yang setimpal. Macam tadi, dah nampak syurga dah, sepatutnya dapat. Rupanya nak menambahkan sakitnya kita. Sebab itu bukan untukmu, malah haram bagimu. Kan sakit perempuan. Jadi apa kata Syakib bin Ibrahim? Benteng amal itu ada 3, dia kata. Kita buat saja tiap-tiap hari perempuan. Adakah kita menyediakan bentengnya, ya, agar dia terlindung daripada musuh-musuh ni, daripada terhakis, daripada tak dikira, kan? Jadi kita buat benteng. Ada 3 dia kata. Pertama, harus berasa bahawa itu hidayah dan taufik dari Allah. Sebab itulah ya perempuan, pada cerdik pandai, orang bijaksana, dia yang selalu buat penyelidikan apa semua, ni pun jadi penyakit juga perempuan. Ya, sebab itu saya dulu selalu saya kata, kita ni hanya membuat penemuan-penemuan baru, bukan ciptaan baru. Yang mencipta itu Allah. Kita hanya membuat penemuan. Allah telah mencipta berbagai-bagai, ya, kejadian di muka bumi ini. Kita pun pergi membuat penyelidikan berdasarkan akal yang Allah bagi. Kita buat penyelidikan. Kita jumpa itu, kita jumpa ini, kita campurkan dia, jadi begini, jadi begitu. Akhirnya berjaya menjadi sesuatu yang baru. Hasil kesan daripada yang telah sedia oleh Allah, yang Allah telah sediakan. Sebab itu kita sebut penemuan baru. Kita yang baru juga membuat penemuan baru. Sebab kita khalifah. Alam ini dibentangkan untuk kita. Kita kena menggunakannya, mencerahkankan semua yang ada untuk kesejahteraan hidup kita, untuk kebaikan semua manusia. Tak kira siapa pun, ya, dapat pahala kita. Jadi sebab itu Syakib bin Ibrahim, seorang ulama yang perempuan, ulama sufi, ya, dia bukanlah orang calang-calang, ya, dia orang kaya sebenarnya, ya, tetapi berjiwa sufi. Benteng amal itu ada 3, harus berasa bahawa hidayat dan taufik dari Allah. Apa saja yang kita temui, apa saja yang kita dapat, apa saja idea yang ada, yang kita kembangkan, yang kita buat, semuanya datangnya dari hidayah dan taufik dari Allah. Sekiranya Allah tidak memberikannya pada kita, tak ada sesiapalah kita, tak ada apa-apalah kita. Umpuannya, kalau Allah tak gerakkan kita gitu, ya, daripada lahir ke tempat ibu kita, kat situlah kita tergolek. Ya, kalau Allah tak gerakkan orang ambil kita, ya, anak-anak kan, masa kecil ibu bapa yang menjaga. Kalau ibu bapa tidak mengganti lampin apa, terendamlah kau dengan air kencing, berlumuran kau dengan najis kau. Baik itu jangan nak sombong pada ibu bapa dan sebagainya. Ya, ibu bapa itu pula telah diwajibkan oleh Allah untuk menjaga. Semuanya datang dari Allah, ya. Untuk mematahkan rasa ujub dan sombong. Kalau tidak kita sombong, tengok aku dapat buat ini, tengok aku dapat membuat sesuatu yang indah daripada orang lain, yang cantik. Kau ada, sekarang kau macam tu, tengok aku punya.
Itu nak menyiahkan ataupun nak menghindar diri dari rasa sombong, ya. Yang kedua, harus mengharap redha Allah untuk mematahkan hawa nafsu. Nafsu ni perempuan, suatu benda yang tak boleh kita buang. Ada dalam diri kita, dia juga ada gunanya perempuan. Terutama yang menyemarakkan perkara yang baik-baik. Nafsu juga perempuan. Macam perempuan datang sini kerana ada nafsu nak datang. Kalau tidak, tak datang. Ya, nak datang masjid perempuan mesti digerakkan juga kan. Jadi itu juga penting. Tetapi puan-puan jangan membiarkan dia menguasai diri kita sehingga disampai ke kedudukannya yang al-amarah bisu' tu. Parah kita perempuan. Ya, nak buang tak boleh. Sebab itu macam mana kita nak mengendalikannya? Kita kena kekang dia. Perlu ada ilmu, perlu ada kekuatan iman. Sebab itu datang dari Allah tadi tu. Ya. Mengharap redha Allah. Bila nafsu buat sesuatu kita rasa baik dah kan, kita harapkan apa saja yang kita buat yang baik tadi tu, mengharapkan redha Allah. Allah redha dengan apa yang kita buat. Jadi begitu perempuan, ya, sebagai seorang hamba, kita ini abd, hamba. Kalau nak diumpamakan Allah itu tuan, adat seorang hamba perempuan, apa tuan cakap kena ikut. Sebab itu kadang-kadang orang tanya, kenapa dia kata arak tu haram? Macam-macam lah jawapan. Ginilah kan nanti bahaya kat kita, penyakit ni datang ni. Jawapan yang mudah senang je perempuan. Amrun ta'abudiyun, perkara yang menjadi ibadah kepada kita bila kita tinggalkan, kan? Itu kan Allah suruh dalam Al-Quran, jangan ambil kan perkara yang memabukkan tu. Dan berpahala kita buat, bukan kerana itu, bukan kerana ini, bukan kerana itu. Itu pemikiran, ya, pemikiran yang ada, yang kita belajar ni, ya, mengajak diri kita betul-betul menjadi hambanya, merasa diri tak ada apa-apa melainkan semua yang ada ini dengan izin Allah, dengan redha Allah, dengan rahmat Allah, ya. Yang seterusnya, yang ketiga, harus mengharap pahala dari Allah untuk menghilangkan rasa tamak, rakus dan riak. Apa yang kita lakukan itu perempuan, hendaklah kita betul-betul mengharapkan pahala dari Allah, bukan dari yang lain. Sebab itu ada riak tadi, takut kan minta balasan dari orang, sebab itu nak memperlihatkannya, ya. Kemudian rakus, sebab kita rasa kita boleh buat, kita boleh dapat, ya. Kemudian tamak, ada peluang, ada ruang, kenapa kita biarkan berlalu begitu saja, ya. Terutama benda-benda yang sangat penting dalam kehidupan seharian kita, ya. Kitalah perancang yang paling hebat untuk masa depan. Ini satu hal juga ni buat. Sebab itu para perancang harus ada dalam diri. Apa saja yang kita lakukan, apa saja yang kita rancang, apa saja yang kita kehendaki, benda perkara-perkara itu ada, ya, dalam persekitaran kita, dalam kerja kita. Kita mintalah redanya dari Allah, minta berlakunya itu ialah hanya datang dari Allah. Mengharaplah kepada Allah, aku hanya sebagai pelaku semata-mata, setakat yang aku boleh fikir, setakat yang saya boleh usahakan. Tetapi ya Allah yang menyampaikannya, yang memberikannya, yang membagi, menjadikan ia itu berlaku tepat mana yang saya kehendak itu, Allah, hanyalah dalam kehendak Allah, redha Allah. Sebab itu kita mohon redha Allah, ya. Satu perkara lagi perempuan ni tentang redha ni, tak semua ya perempuan perkara yang Allah izin, Allah redha. Perempuan boleh fikir tak semua perkara yang Allah izin, Allah redha. Perempuan boleh fikir, macam mana tu ustazah kan?
Ni nak cerita ni, cerita tak tersedap ni. Macam orang lah sekarang kan ada pemikiran macam-macam, kepercayaan macam-macam. Kena sakit kenapa ni? Taklah ustazah, pergi ni orang kata ada kena buat, dia kata. Tapi perempuan ni, kalau sihir itu disebut dalam Al-Quran, jadi tak? Jadi. Mana tak jadinya? Cubalah tengok sihir apa? Sihir pengikut Firaun. Jadi ulah jadi. Tapi kisah Firaun ni seronok juga kalau kita baca kan. Sebab kisahnya yang kepalanya Firaun tu tak sadar, yang tukang sihir ni lagi sadar pada dia. Dia ugut macam-macam tukang sihir, tetap ikut Nabi Musa, beriman dengan Allah kan. Sebab itu perempuan nak menjadi orang baik, nak mendapat hidayah sebagaimana tu perempuan, tak kira di mana kedudukan kita, jangan bimbang perempuan. Tak kira kita tukang basuh ke, kita tukang sapu ke, kita apa lagi, pentadbir ke, kita guru ke, kita ustazah ke, kita apa ke, yang nak dapat hidayah tu Allah tak pernah pilih kau siapa. Tapi kena usahalah. Tukang sihir Firaun tu dia usaha. Usaha dia apa perempuan? Dia kan tukang sihir. Tukang sihir ni tahu sihir macam mana. Bila dia lihat ular Nabi Musa ni lain, ini bukan sihir ni, dia kata. Kita kan tukang sihir, pengalaman sihir kita dah lama. Tu yang dia beriman tu. Yang si Firaun tu pun dia tak gerti, dia memerintah saja. Akhirnya tukang sihir yang beruntung kan, walaupun nak diugut macam-macam, bunuh apa, mereka sanggup apa saja kerana mereka telah jumpa kebenaran itu. Perempuan saya nak cerita tadi kan, tak semua yang diizinkan itu apa Allah redha. Kalau kita berusaha buat sesuatu yang tak baik, ni yang paling takut ni. Sebab itu jangan ada pemikiran yang songsang tu, pemikiran kiri yang songsang tu jangan ada dalam diri kita. Buang jauh-jauh perempuan, kikis jauh-jauh. Ini bulan yang mulia, bulan masa kita bermuhasabah diri, menyuci diri, ya, bulan keampunan, bulan yang Allah tunggu-tunggu kita berdoa. Ya perempuan, buat benda buruk cukup syarat-syaratnya, dengan sebab akibat kan, cukup syarat-syaratnya. Allah tak pernah memungkiri janji. Allah tidak pernah melaku sia-sia. Bila kau buat siap dengan syarat-syaratnya, tepat masanya, itu yang kau inginkan, kau usaha bersungguh-sungguh, berlaku perkara itu. Berlaku perkara itu dengan izin Allah, walaupun buruk kan. Tetapi perbuatan kau tadi buat jahat, Allah balas. Tetapi Allah reda atau tidak? Allah tak reda. Sebab itu biar dapat buat dosa lah. Buat jahat kan, Allah reda. Sebab itu bagi orang yang terkena sakit, kadang-kadang kan mungkin ada kebenaran juga kan, bila dapat sakit tu bersyukurlah pada Allah, kerana yang izin tadi tu dari Allah. Ya Allah, syukur aku macam ni sakit aku, kalau lebih pada ni macam manalah aku nak tanggung. Macam tu perempuan. Jadi menjadi seorang Muslim yang mukmin, tidak ada satu pun yang tersilap dari konteks kejadian Allah itu. Semuanya ada dalam alam Allah, semuanya ada dalam pengetahuan Allah, semuanya berada di tangan Allah. Jadi perempuan, siapakah kita? Itu yang nama hamba. Ya perempuan, mengikut, menurut. Tetapi dalam konteks yang lain tentang usaha, itu tak boleh kita main-main. Kita sebagai manusia yang Allah cipta dengan akal, fikiran, dengan semua alam benda di atas dunia ini Allah sediakan, kita gunakanlah untuk berusaha, ya, supaya kita mendapat suatu keadaan kehidupan yang baik. Bukan sahaja kehidupan dari segi material, fizikal, juga dari konteks kerohanian. Kalau tidak, kita tak lengkap perempuan. Rohani, jasmani, spiritual mestilah seimbang, dan tonggaknya itu rohani. Tak ada rohani perempuan, tak ada siapalah, kita sama macam batu tu. Kita je lah manusia.
Ya, kalau manusia ini tanpa jasad, ada roh saja, kita kata siapa perempuan? Ha? Yang selalu perempuan lari tu, putih tapak kaki, tengok kerusi bergoyang-goyang, tengok orang tak ada fizikal. Tapi ada rohnya kat situ kan. Tak jadi kita. Kalau kita ada saja apa? Fizikal, tak ada roh, apa jadi? Itu yang kita selalu sembayangkan tu. Tak kita simpan, sayang macam mana pun tak simpan. Pergi hantar dekat Section 21. Jadi sebab itu manusia itu 3 perkara ini perempuan, tonggaknya rohani. Tanpa ini semua yang lain tak ada. Jasmani, spiritual kena jaga seimbang. Ya, barulah manusia itu sempurna dari konteks kemanusiaannya, kemudian tu dia boleh mengendalikan dirinya. Kemudian datanglah pula wahyu. Kita gunakan otak kita mempelajari sesuatu, ya. Kita bersihkan hati kita, kita hidupkan hati kita supaya dia boleh monitor, ya. Dia boleh memonitor. Ilmu itu penunjuk perempuan. Sebab itu al-ilmu min nurillah. Dia sebagai petunjuk yang menyinari kita. Ya, tanpanya kita sesat. Kita tak ada ilmu, kita sesat. Terutama ilmu tentang ma'rifatullah. Saya tak nak pergi jauh-jauh ke mana-mana. Saya akan pergi ke yang ini dulu, perempuan. Ilmu tentang ma'rifatullah. Kalau tak ada yang itu, sesatlah kita. Ya, ilmu ma'rifatullah tu mana datangnya perempuan? Dalam Quran. Tak ada kat mana-mana. Dan juga yang disebut oleh Rasulullah SAW. Kalau dalam Quran tu, cuba perempuan tengok ayat-ayat bila Allah memperkenalkan dirinya. Dia kata, panggillah aku dengan nama Allah, Awidur Rahman, atau nama Ar-Rahman. Dia sendiri, Allah sendiri berbicara, menyatakan, sesungguh aku ni Allah. Panggil aku dengan nama Allah, panggil aku dengan nama Ar-Rahman. Dalam surah yang pendek, Qul huwallahu ahad, itu. Katakanlah wahai Muhammad kepada umat-umatmu itu bahawa akulah Allah yang maha esa, dengan sifatnya sekali. Wujudnya, sifatnya, kan? Wujudnya Allah kemudian sifat ahad. Sebab itu kita berusaha, ya, untuk mengenal Allah. Itu yang saya kata tadi, yang Allah izin belum tentu Allah reda. Sebab itu kita kena mencerakinkan. Kita kena tahu batas-batas yang mana dibolehkan, mana tidak dibolehkan. Okey perempuannya. Dan ketiga ini amal ikhlas kepada Allah, iaitu mengharap reda Allah semata, agar amal tersebut diredainya dan tidak beramal disebabkan oleh hawa nafsu. Kan saya kata tadi, semua yang berlaku ini didorong kan oleh hawa nafsu itu. Jangan terkeliru, ya. Mintalah reda Allah kerana semuanya datang dari Allah, walaupun nafsu tadi membantu kita untuk melakukan benda-benda tersebut, ya, sehingga tidak terpengaruh akan pujian atau celaan orang. Nah, itu perempuan, kalau orang puji kita, apa kita nak ucap dulu? Itu hanya sekadar dari lisan saja. Alhamdulillah, terima kasih. Apa maknanya perempuan? Pertunjuknya ialah yang kau sebut tadi itu Allah punya. Sebagai manusia dalam bentuk hubungan hablu minallah wa hablu minan nas, hubungan yang seimbang dalam konteks sosialisasi kita ucaplah terima kasih. Sebab ramai orang tanya, Ustazah boleh ucap terima kasih? Apa pula salahnya ucap terima kasih? Tetapi kita tahu apa yang kita ucapkan. Sebab itu alhamdulillah, terima kasih. Kita dulukan hak Allah itu, tanpa kita menafikan di depan kita ni sahabat kita, kan? Seorang hakim berkata, seharusnya seorang yang beramal itu belajar adab dari pengembalaan kambing. Dia cakap macam ni perempuan bukan kerana apa. Dia nak kita berada dalam situasi itu, nak mengajar, nak melatih diri kita bahawa kita tak pedulilah apa-apa di keliling ni.
Yang penting matlamatku buat kerana Allah. Allah suruh buat yang baik, aku buat, dan matlamatku ialah untuk reda Allah. Itu sebab dia kata begini. Dia kata beramal, belajar adab dari pengembala kambing. Sebab pengembala kambing ini dia berinteraksi bukan dengan manusia, tetapi dengan haiwan yang tak sama ya karakternya dengan manusia. Ketika ditanya bagaimana, jawabnya pengembala kambing itu jika sembahyang di tengah-tengah kambingnya. Tengok orang sembahyang tengah-tengah kambing, sekali-kali tidak mengharap pujian dari kambing-kambingnya. Nak harap apa? Kambing tak reti memuji, dia pandai membebek je perempuan. Jadi belajarlah begitu, dia kata. Ini cara orang-orang orang saleh dulu nak mendidik diri itu perempuan. Dahsyat kan? Belajar juga kan. Ini semua belajar dengan Rasulullah juga. Tengok Rasulullah tu perempuan, dia tak pernah masuk universiti mana-mana. Dia nak diangkat menjadi orang yang paling hebat dalam dunia. Mana dia belajar perempuan? Dia belajar dari alam, universiti alami. Sebab itu ada hadis ke apa? Dia kata kebanyakan nabi-nabi ni, dia kata dulu sebagai pengembala kambing, dia kata. Tu Rasul kata aku pun macam tu juga, pengembala kambing. Perempuan tahu pengembala kambing macam mana. Di tengah gurun tu perempuan, yang rumputnya nak kata apa, sejemput. Di sana sikit, di sana sikit, di situ sikit, di sana banyak sikit, di situ sikit sangat, jauh-jauh pula tu. Dan kambingnya bukan seekor dua ekor macam kambing kita. Saya rasa perempuan menjaga kambing ni tak banyak. Kambing tu 2 ekor je, bukan main, dia teruk saya rasa. Rasulullah sekolah macam mana? Disekolahkan di alam ini. Jaga kambing tu beratus kan, beribu kot, beratus. Lepas tu kadang-kadang mendaki bukit, kan ada gunung-gunung kecil kan, dengan panas terik, tak ada perlindungan. Begitulah bagaimana nak menjaga jati diri, kekuatan fizikal, kekuatan mental, tanpa putus asa, sentiasa mengharap kebaikan-kebaikan yang akan datang, yang kadang tak terduga-duga di padang pasir itu perempuan. Begitulah ya perempuan. Jadi pengembala kambing itu sembahyang di tengah kambingnya, sekali-kali tidak mengharap pujian dari kambing-kambingnya. Demikianlah seorang yang beramal harus tidak hirau apakah dilihat orang ataupun tidak. Exercise dia macam tu perempuan. Agak-agak kita kat rumah nak buat macam mana? Buatlah macam mana aku nak menghindar diri dari sekian. Apa aku nak buat kan? Ini buku ni ajar kita, kitab ni ajar kita begitu ya. Seorang hakim berkata, untuk keselamatan suatu amal berhajat pada 4 macam. Dia kata untuk keselamatan satu amal berhajat pada 4 macam. Untuk kita mendapatkan amal itu diambil kira ya, selamat dan tidak luntur daripada kita perempuan, dia kata ada 4 macam. Dia kata pertama, dia iktirafkan amal kita tu ilmu pengetahuan. Sebab itu apa sahaja yang kita buat kena ada ilmu, barulah apa yang kita lakukan itu membawa manfaat yang baik pada kita. Apatah lagi ilmu agama yang kebanyakannya kalau yang ijtihad tu lain, yang asah-asah tu perempuan bukan sesuatu yang boleh dibuat-buat, dan bukan sesuatu yang boleh kita takbir dengan logik akal. Tak boleh perempuan itu. Sebab itu kita kena belajar ya. Sebab amal tanpa ilmu lebih banyak salah daripada benarnya. Ya. Kedua, niat ikhlas. Sebab tiap amal bergantung pada niatnya. Dalam hadis yang masa berpindah ke Madinah tu,
Seorang sahabat tu dia apa, dia kata dia pindah tu dia ikut perempuan, dapat perempuan. Tapi pahala yang lain tu dia tak dapat, ya. Sebagaimana sabda Nabi SAW, sungguhnya semua amal bergantung pada niat, dan yang dianggap bagi tiap orang apa yang dia niatkan. Apa yang kita buat, Allah akan melihat mengikut niat kita. Kalau orang lain perempuan dia lihat yang zahir saja, tapi Allah melihat mata hati kita, kemana hati kita tadi, alamatkan semua perbuatannya. Kalau dialamatkan perbuatan hanya untuk Allah, maka dapatlah, ya, tepat tempat ajukannya itu. Tapi kalau selain pada itu, ada dua lah kemungkinan perempuan. Pertama, Allah bagilah, Allah sampaikan hajatnya. Kedua, dua-dua pun tak dapat, hajat pun tak sampai, ya, yang sana pun tak dapat. Sebab itu perempuan jangan buat rugi diri, ya. Niatkan betul-betul kerana Allah. Kita dalam hidup kan tak nak rugi. Kalau beli saham yang naik je, tak nak yang turun. Kalau melabur, pulangan mesti banyak, tak nak yang turun-turun tu, tak mau. Jadi kalau dalam amal ibadah, macam mana pun buat. Jadi pun kita tak mau amal ibadah kita itu sia-sia begitu saja. Dapat penat, habis masa, habis tenaga. Malah kadang-kadang berdosa pula, ya. Sabar. Ini kita tambah satu lagi, sabar. Itu yang ketiga, ya. Sabar, dia kata, supaya dapat melaksanakan amal itu dengan baik dan sempurna. Dalam kita nak mengajarkan amal ibadah, banyak perempuan dia punya cabaran. Ni nak datang ke masjid ni tadi, datang ke surau ni, bukan tak ada cabaran, ada. Ni belum dekat nak raya ni perempuan, dekat nak raya besok, jomlah pergi surau. Rasanya hari ni tadi si bedahnya suruh aku buat ni, ataupun tengok tingkap lama tak ganti lansir ni, nak ganti lah. Kan banyak cabaran. Itu yang besar tu, yang kecil lain. Kadang-kadang tak ada apa-apa, ni hati ni pula ni. Daripada aku pergi apa tu surau tu, balik cerita yang tu, dari aku kecil dulu aku belajar benda yang sama, dia kata. Tak payahlah aku duduklah kat rumah. Tapi inilah namanya tazkirah, peringatan itu pun tak pernah sekali, dia mesti berkali-kali. Sebab yang nak beri peringatan itu adalah manusia tempat lupa. Sebab itu kena tazkirah. Nisyan, lupa perempuan. Ni makan tempat lupa, manusia tempat lupa. Dia perlu tazkirah, ya. Perempuan nak kenalah kita, ya, membaharui balik semula peringatan. Banyak cabarannya perempuan, ya. Sebab itu orang yang berjaya Allah bagi ganjaran yang besar, ya. Kemudian dikata amal dengan baik, sempurna, tumakninah dan tidak terburu. Tengok perempuan, tumakninah disebut ni. Sebab itu dalam semayang menjadi rukun juga tumakninah ni, bersama rukun. Bagi saya tumakninah tu besar perempuan, sebab dia bersama rukun. Setiap rukun tumakninah. Nak kesempurnaannya tu mesti ada tumakninah. Mungkin nak jadi tak sah kot semayang kalau tak ada tumakninah. Entah bila rukuk, entah bila sujud. Ingat tak orang yang semayang tarawih tu berapa minitnya tu? Perempuan larat. Saya senang balik daripada surau, bukan surau sinilah, dulu. Sebab saya tak boleh ikut imam. Pernah saya balik, macam mana ni, saya kata macam mana nak ikut. Kena balik. Sebab kena tumakninah. Makna tumakninah ni membawa kepada ketenangan, kesempurnaan, ya, dia menambah kesempurnaan dan tidak terburu. Sebab perbuatan terburu-buru ini kan amalan syaitan juga, kan.
Tulus ikhlas tu memang diajar kita, ya. Sebab amal tidak akan diterima tanpa ikhlas. Ingat perempuan, kunci segala amal untuk diterima ialah ikhlas. Perempuan jangan lupa pada kunci ini. Kalau perempuan lupa pada kunci ini, maka semuanya tak jadi apa-apa. Ya. Haram bin Hayyam berkata, tiada seorang yang menghadap kepada Allah dengan penuh hati, melainkan Allah akan menghadapkan hati orang-orang yang beriman sehingga kasih dan sayang kepadanya. Baik itu, bila kita menghadap Allah, terutama dalam semayang lah perempuan kan, janganlah ada disela-sela oleh yang lain. Tapi perempuan memang susah nak buat. Saya percaya kalau saya tanya perempuan seorang-seorang, semua akan cakap sangat payah kan. Tapi kita kena pujuk hati kita, ya. Kena didik dia agar dia tenang, ya. Sebab itu sebelum ulama-ulama dulu sebelum semayang tu, dia tenangkan dulu hatinya, dia lupakan dulu kerja-kerja yang tu, ya. Dia menghadap untuk menghadap Allah, ya. Ada masanya. Suhaib bin Salib dari ayahnya, dari Abu Hurairah radhiyallahu an berkata, Nabi SAW pernah bersabda, Inna Allah Ta'ala iza ahabba abdan qala li Jibril inni uhibbu fulanan fa'ahibbahu fayaqul Jibril li ahli sama inna rabbakum yuhibbu fulanan fa'ahibbuhu fayuhibbuhu ahlus samai summa yuda'u lahul qabulu fil ardi wa iza abada Allahu abdan famislu zalik. Bukan satu channel, dua-dua, ya. Sesungguhnya Allah bila cinta pada seorang hamba berkata kepada Jibril, apa dia kata? Sesungguhnya aku kasih pada fulan, maka engkau kasih kepadanya. Lalu Jibril berkata pada semua penduduk langit. Jibril pergi sampai kepada semua penduduk langit. Apa Jibril kata? Sesungguhnya Tuhanmu kasih kepada fulan, maka kamu harus kasih pada dia. Setelah dikasihi oleh langit, maka disebarkan rasa kasih di atas bumi dan sebaliknya. Jadi Allah murka benci. Itu sebab saya kata dua channel. Dia kasih, dia benci, sama je, ya. Jika Allah murka benci pada seorang hamba, demikian juga adanya. InsyaAllah perempuan takut tak? Sebab itu janganlah kita takut orang benci kita perempuan. Takutlah bila Allah benci kita, sebab tersebar di dunia atas dan di dunia bawah. Baik itulah Al-Quran tu dilaknat oleh orang yang boleh melaknat, dilaknat malaikat, kata dilaknat tu, dan dilaknat oleh orang yang boleh melaknat itu. Jadi perempuan betul lah. Sebab bila Allah kasih, disebarkannya, tersebar. Dipanggilnya Jibril pergi beritahu mau penduduk langit. Begitu juga sebaliknya, ya perempuan. Sebab itu dia punya kesimpulannya, kita janganlah mengharap kasih manusia tu semata-mata kan. Yang paling utama, yang paling first sekali, mengharap kepada kasih Allah. Janganlah peduli sangat yang itu. Sebab kadang-kadang kita ni manusia perempuan, dia nak in depan tu juga. Yang tak nampak dan yang di belakang tu dia kadang tolak belakang. Itu masalah besar kita perempuan. Sebab itu pentingnya ada keimanan yang jitu, yang mantap, yang qat'i. Dalam bahasa Arabnya qat'i, jazam. Iman tu tadi kan artinya percaya, walaupun perkara itu tidak berada depan mata kita, mata kita pun tak dapat melihat di waktu itu, ya. Tetapi pujuklah mata hati supaya melihatnya. Pujuk mata hati kita perempuan supaya dapat melihat dengan jelas, sejelas-jelasnya, ya. Syakir bin Ibrahim ditanya, bagaimana dapat mengetahui bahawa saya seorang soleh? Nak buat lagi ni, ya, ujian. Nak buat apa, ya, ujian. Macam mana nak tahu? Sebab seorang mengatakan bahawa saya seorang soleh. Jawab Syakir, tunjukkan rahsiamu pada orang soleh.
Dia bagi macam bagi tip. Senang dia kata. Kau pergi tunjuk apa yang kau selama ini keluar speaking tu. Yang selama ini kau sembunyikan. Yang orang lain tak tahu. Tetapi dengan syarat tunjuk ke orang soleh. Di hadapan orang yang soleh ya. Maka bila mereka reda, suka mengiyakannya, betul, kepada perkara yang kau tunjukkan itu, yang kau tak pernah tunjuk pada orang lain tu, jadi rahsia kau sendiri, berarti engkau soleh. Sebab selalunya yang kita keluarkan ke orang yang sebaliknya. Itulah peradaban manusia kan. Sebab itu kita kena ya membuat mengenal betul-betul Allah tu macam mana, apa yang dia suka, apa yang dia tak suka ya. Itu satu. Kedua, tawarkan dunia itu pada hatimu. Macam mana? Cuba kita cuba diri kita. Terutama kalau ada dua benda. Sebab senang kan dia pilih yang mana. Kita tawarkan dunia kepada diri kita, mai kita cari benda dunia. Yang lain ni kita tolak belakang. Apa kata hati? Maka apabila ia menolak, pertanda bahawa engkau soleh. Ingat perempuan, ya, tolak dunia ini bukan artinya kita tak makan, tak pakai, tak minum. Pakai wajib, makan pun wajib sebab nak beribadah. Makna dalam makna, bil makna yang sebenarnya tu, Allah tahu siapa kita, sama ada kita gila dunia ataupun hanya melihat di sana. Dan indahnya Islam perempuan, yang di sana tu tidak bercanggah langsung dengan apa yang kita nak buat sebagai fitrah manusia yang Allah telah fitrahkan kepada kita, yang fitrah ini tak pernah pun berubah dari dulu sampai sekarang. Kita suka berkahwin, sunnah suruh kita kahwin. Kita suka ada harta, apa salahnya? Sebab nak berzakat pun kena ada harta. Tu perempuan kena lihat yang itu. Tetapi Allah tahu di mana hati kita, mana kita letakkan hati kita bila berhadapan dengan harta. Ya, itu yang kita lihat ni. Saya tak nak juga orang salah anggap ya, salah faham. Itu yang kedua. Ketiga, tawarkan maut kepada dirimu. Cuba perempuan, tawarkan mati pada diri kita. Agak-agak dipilih mana? Nak pilih mati ke nak pilih hidup? Ya perempuan. Maka jika ia berani dan mengharap, ya, tawarkan maut pada dirimu, maka jika ia berani dan mengharap, harap kan mati, petanda bahawa engkau saleh ke bukan saleh. Ya, dan apabila ada ketiga-tiga padamu, yang tiga tadi perempuan. Pertama tadi apa? Rahsia yang orang tak pernah tahu, itu tunjuk kat orang saleh tadi. Apa kata orang saleh? Itu satu. Kedua, tawarkan dunia pada hati kita. Ketiga, tawarkan mati. Dia kata apabila ada ketiganya padamu, maka sentiasalah memohon kepada Allah, jangan sampai memasukkan riak. Apa maknanya perempuan? Jangan sampai benda baik, bagus yang ada pada kita ini rosak, binasa. Tu tadi benteng amal tadi kan? Kan ada kena mengena. Dia pun cakap tentang benteng amal tadi. Buat tolong jauhkan riak dari diri kita dan semua amalmu supaya tidak rosak amalanmu itu. Ya, begitulah perempuan. Kita ambil tadi daripada Syakik ni. Siapa Syakik ni perempuan? Kita tengok. Syakik bin Ibrahim Al-Bakhi, ya, Al-Bakhi. Nama sebenarnya Abu Ali Syakik bin Ibrahim Al-Bakhi, meninggal pada tahun 149 Hijrah. Kalau 149 Hijrah ni siapa perempuan? Dia ada tabakat. Pertama sahabat, kemudian tabi'in dan tabi'in. Di zaman berapa ni? Sahabat rasanya ada lagi tak sahabat waktu ni? Ni kita boleh masukkan dia di tabakat yang mana? Dia seorang ulama besar sufi, ya, Khurasan, yang juga guru pada Imam Hatim, ya, Al-Asyam. Dia ni perempuan bermazhab. Dia ahli Sunni, dia orang Sunni bermazhab Hanbali.
Puan tahu kan mazhab Hambali ni dia kebanyakannya sama dengan Syafi'i. Dia seorang ahli fikih, ya, hebat dia perempuan, sejarawan, ahli tata bahasa, ahli bahasa Arab, ya, ahli tafsir, pendakwah. Ya, seperti mana kita tahu tadi dia bermazhab Sunni Hambali. Kita lihat perempuannya siapa dia. Nasab keturunannya jika diselusuri akan sampai kepada sahabat Nabi Sayyidina Abu Bakar Al-Siddiq. Dia keturunan orang baik. Tapi dia di Khurasan. Dia bukan di Mekah atau Madinah, ya. Ia tergolong seorang yang kaya raya. Tengok perempuan tapi sangat zuhud. Saya selalu kata, nak jadi zuhud kena jadi kaya. Perempuan tahu kenapa saya berkata begitu? Sebab kalau kita tak ada apa-apa, kita memang tak buat apa-apa perempuan. Nak buat apa, kita tak ada apa-apa. Tapi cuba Allah cuba kita dengan banyak harta. Banyak wang, banyak harta. Kan? Apa lagi banyak? Segalanya yang banyak. Agak-agak macam mana? Lulus tak cubaan tu? Sebab itu kadang-kadang kan nak tengok orang zuhud ni, tengok dia jenis apa. Dia di mana dia tu, ya? Tanpa menafikan bahawa di kalangan mereka yang fakir, yang tak ada harta benda, juga ada ahli zuhud. Jangan salah sangka perempuan, ya. Jangan salah sangka. Sebab dulu antara ucapan beliau, ya, antara ucapannya, bila anda ingin mengenal seseorang, dia bagi lagi petua kat kita, maka lihatlah apakah ia memilih janji Allah atau janji manusia. Ini janji Allah. Barang siapa dia kata yang menjauhi riba, yang menjauhi ni, maka Allah akan bagi pahala ni. Itu janji Allah. Innallaha la tukhliful mi'ad. Allah tak pernah menyalahi janji. Datang pula orang lain janji, ambil ni, dia kata ini 30% pulangan, tetap tak pernah kurang. Macam mana tu perempuan? Agak-agak lulus tak ujian, ya. Itu dia punya petua, ya. Antara ucapannya ialah bila anda ingin mengenal seseorang, maka lihatlah apakah ia memilih janji Allah atau janji manusia. Di situlah dia dapat lihat pribadi seseorang itu. Kadang-kadang kan orang yang tahan iman tu perempuan dia sanggup tak dapat apa-apa, dia tengok je orang hidup kaya raya. Sebab dia tahu benda tu kadang-kadang tak boleh, ataupun kadang boleh tapi makruh, kan? Syubhah. Okey, apa kata dia lagi? Takwa seseorang, takut kepada Allah umpamanya. Nanti kita cerita ciri-ciri orang takwa. Takwa seseorang dilihat atas 3 hal. Kalau tuan-tuan perempuan nak lihat orang yang bertakwa, lihat dalam 3 hal kita. Pertama, nak lihat orang ni macam mana, tengok karakter dia masa-masa tertentu. Pertama, masa ia mengambil. Sama ada mengambil hak. Kalau orang dah bagi, pergi ambil. Tengok macam mana cara dia mengambil. Saya takut kita semua tak lulus. Tu usah cerita banyak-banyak lah perempuan. Bila suruh pergi, banyak lebih lah lauk, pergi ambil lauk. Macam mana? Kan? Payah perempuan. Kita tengok, ya. Kedua, masa ia mencegah. Pilih bulu tak? Cakap tak betul-betul yang jelas. Jangan putar-putar belit. Kan? Takut dengan Allah ni, nak sembunyi-sembunyi benda yang betul. Malu Allah lah, dia ni dia tu bukan sebarang orang ni. Macam-macam alasan lagi. Jadi pergi tengok, kan? Tengok dia kata kat sini, ya. Yang ketiga, masa ia berbicara. Macam mana bicaranya? Sombong, belagak, semua dia tahu. Masalah jugalah. Sebab itu kita kena rendah diri selalu perempuan.
Kita ini orang yang tidak tahu, tak tahu satu apa pun, melainkan apa yang Allah beri kita tahu. Masya Allah, kita tiada sesiapa perempuan. Kita tiada sesiapa. Tanpa Allah tak ada apa-apalah kita. Ya. Itulah dia yang kita ambil tadi, namanya Syakib bin Ibrahim. Yang kita ambil dua tadi ketua dia kan. Dia tambah lagi, dia seorang sufi Khurasan, orang hebat. Dia seorang pendakwah, tok guru juga, ya, ulama besar kan. Mungkin boleh saya berhenti kot. Okay, perempuan, kalau ada apa-apa nak tanya bolehlah. Kalau saya boleh jawab, saya jawab. Boleh perempuan ya. Ada perempuan? Tak ada? Tak ada, Alhamdulillah. Alhamdulillah, sebab maknanya semuanya faham. Dia ada banyak perkara lah. Sampai saya mengajar sedap betul. Pertama, faham bagus. Kedua, tak faham apa yang tak faham tu. Itu satu hal lagi. Tapi saya semua berhusnuzan pada perempuan. Mana perempuan faham dah, InsyaAllah kan. Tinggal kita lagi nak mengokoh, nak menguatkan yang baik-baik itu, nak twist benda-benda yang negatif kan. Nak kuatkan diri lagi, nak benteng-benteng amal ni perempuan. Jangan dia mau longsor macam melonsor tanah runtuh. Tengok dah tak ada apa benda dah, Masya Allah. Aduh kan. Ni dah usia-usia macam kita ni, kalau bocor lagi perempuan, Masya Allah, kosong kantung kita, nak bawa apa nanti ni. Itu yang kita sangat takut. Ya, wa qali hadza wa astaghfirullah li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mohon maaf lahir batin, terlanjur kata, keterlaluan cara, maaf saya minta. Auzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzuka min sakhatika wan nar. Allahumma ja'alna min utaqaika minan nar. Allahumma fir lana zunubana wa kafir anna sayyi'atina wa adkhil jannata bighairi hisab. Allahumma inna na'udzubika minal junun wal juzam wal baras wa min sayyi'il asqam. Dan kita berdoa pada Allah agar negara kita terlepas dengan cepat daripada COVID-19. Dan kita berdoa, ya Allah, ya Tuhan kami, sihat walafiatkan mereka yang tengah sakit, ya Allah. Ya Allah, ya Tuhan kami, Kau berilah kemenangan kepada para mujahidin-Mu, dan berilah kemenangan kepada hamba-hamba-Mu yang muslim mukmin di serata dunia, di mana saja mereka berada, yang tertindas, yang dizalimi, terutama di Palestin, ya, di Palestin, di mana-mana saja. Dan perempuan, ya, kita jangan lupa saudara-saudara kita yang berhajat pada kita. Sungguhnya Rasulullah SAW sangat suka bersedekah pada bulan puasa ini. Ya, ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami dari hamba-Mu yang sentiasa tunduk dan patuh kepada-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah hati-hati kami hati yang merendah, yang tunduk menurut perintah-Mu. Ya Allah, ya Tuhan kami mohon padamu, ya Allah, masukkanlah kami semua dalam syurga-Mu, syurga Firdaus-Mu tanpa hisab. Ya Allah, ya Rahman, ya Rahim, irhamna